Salam kerja. Oreo kedai tadaku Indomie tiram. Jo bumbu brokoli, daun sup, bawang fry, daun sawi, cabai hijau, kentang, lada, garam, bimoli spesial, bawang merah. Okey, kita lanjut. Ta rebus Indomie dah. Rumahnya kan CI wak oh. Dik dah i wak. Rumah wak. Ini sekarat wak.
Tambahkan secukupnya garam biar sedap. Okey. Ini sayurnya kita tuangkan semua. Okey, kita makan siang. Mi tiram. Dah lagi belum, Pak? Mabuk barang.